Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya lagi Lias dalam rancangan R Motorsport. Okey, apa yang special episod kali ni? Tapi episod ni episod kelainan. Kebiasaannya kalau episod special, kita akan review motor. Tapi hari ni kita akan review kereta drift. Dan lepas tu kita akan drift sekali kereta ni. Mantap tak mantap? Tapi kereta apa? Hari tu, minggu lepas, kereta NSX. Hari ni, R34 Skyline. Jom kita tengok. Hanya di Reto TV. Pada yang baru terjumpa channel Reto TV, tolong belanja sikit, subscribe, like dan share. Hari ni punya special lah, owner tuan punya kereta ada kedai makan Kaut JB. Jadi makan dia lah semasa. Apa lagi, jom lah kita makan. Sambil tu kita pergi interview sekali. Okay, kita bersama owner iaitu Cikgu Hafiz. Dia famous dengan nama Cikgu Hafiz. Cikgu Drift orang panggil. Memang ni viral ni, Cikgu Drift ni. Sebab rasa-rasanya kalau dekat Malaysia salah satu Cikgu Drift yang viral, itu dia Cikgu Hafiz. Dan juga model viral gitu iaitu Zara. Salah satu model yang tak ada mati media. Okay, kita nak tanya sikit. Macam okey, macam tadi kita semua orang tengok, semua orang tahu itu Skyline. Tapi itu Skyline apa sebenarnya orang panggil? Itu Nissan Skyline R34 GTT R34 tahun 2002. GTR dengan GTT itu tak sama? Dia ada beza. Mana daripada segi spek, ibarat macam kita letak contohnya Satya Neo biasa, kemudian Satya R3. Dia daripada performa, daripada power, daripada engine. Orang-orang, maknanya yang ini GTT. Sebab dia wheel drive. Kalau yang GTR, kalau GTR semua datang dengan 4 wheel drive. So, dia tak listrik. Orang kita dah tahu itu R34 GTT ke? GTT, ya. Okey, macam body kit dia tu. Body kit apa Body kit GTT top original daripada kilang. Asal dia macam tu body part dia. Body part dia tu lawa juga. Betul. Ya, boleh je. Kebanyakan kalau kat Malaysia ni orang banyak convert masuk jet tune, masuk Evo. Okey. Lagi dia masuk body part original GTR. Masukkan lur, dispec, dispec 2, ada banyak. Itu semua body kit untuk R34. Untuk R34. Tapi kebanyakan kalau body part macam tu, dia kebanyakan datang fiber. Kalau original mahal. Sebab memang umum ramai dah tahu kan, R34 harganya sekarang memang RM350, RM400. Tapi masalahnya kereta harga RM300 buat trip. Jadi murah sikit. Separuh harga lah. Separuh harga pun RM100. Kalau sekarang mati dia RM100. RM100 lebih ni kereta buat trip, geng. Macam tu je. Gila gentar. Okey, macam Zara pula kan.
Kalau Zara, Zara tengok macam tu, tadi dia terbaik dia kalau perempuan tu, kalau pink pun. Macam Zara, Zara tengok kalau kereta macam ni, kalau macam Skyline, Zara tengok lawa. Lawa. Pasal ada 2 pintu kan. Lagi-lagi kereta drift ni, kalau pink. Gila kentang. Lepas tu yang paling special kali ni, biasa selalunya kita akan interview dulu. Tapi tadi kita test dulu sebelum interview. Tu mau tak mau. Tapi dia tak masukkan video tu. Kejap lagi kita tunjuk yang clipnya. Dia punya macam scoring. Scoring memang depan belakang lain lah. Biasanya kereta clip memang dia scoring. Dia scoring macam ni lah. Maksudnya depan tu kita nak dapatkan traction. So camber dia tu memang kita bagi offset sikit. Kita bagi tow dia lah. Lepas tu scoring kita pakai yang depan. Biasanya kita pakai 17. Belakang kita pakai lebih kecil lah, 16 je. Ataupun depan kita pakai 18. Belakang kita pakai 17. Dia biar depan tu besar, berat, ada traction. Belakang tu dia ada, sebab grip ni dia memang dia nak bagi buang kan. Konsep dia membuang grip kan, lifting dia terapung. So kita pakai yang rim lebih kecil pada depan. Okey, macam daripada segi exhaust pun? Exhaust kita pakai tian. Tian kita pakai adjustable. Macam brake dia? Brake kita pakai masih bekalkan original part port daripada R34. Tapi saya tengok tadi yang belakang sampai jumlah brake dia. Oh, yang belakang tu, satu tu untuk handbrake. Handbrake. Kalau drifting, dia banyak menggunakan handbrake tangan, So kalau kita nak dapatkan dia punya buangan tu kan, nak initiate. Initiate pun maknanya nak buang dia punya roda belakang tu, kita tarik sikit handbrake ataupun kita kena dump ataupun kick lah. Baru boleh membuang. So dia satu, dia dua, dia tarik sikit handbrake kacau, kita counter sekali, kita membuang. Macam mana tadi pengalaman naik kita drift? Baik, tak takut? Tak, takut. Oh, betul takut? Tapi memang best lah. Best? Okey, ni kira macam satu pengalaman lah. Biasanya kalau kita buat review kereta ni, kita main berlaju-laju je kan. Sekali je drift lah. Sikit lah kan. Tapi tak ada apa-apa, bezanya kalau laju kan drift, drift ni tak laju. Kalau bawa laju macam drag, tu lagi bahaya. Sebab dia bawa sampai 100 km. 100 lebih, 200 macam drag ni. Setakat musim-musim ni tu berapa puluh kilometer ya? Kurang dalam 80-90 lah. Kalau boleh juga SP, tengok pada kawasan lah. Kalau kawasan tu guna G3, mungkin 100-100. Kalau G3 tu laju tu, tu memang drag besar tau. Daripada segi dia punya dalaman macam mana? Macam dashboard tu memang original dia? Dalam tu dashboard masih mengekalkan R34 GPP ni dashboard. Jadi kita pakai steering Nardi aftermarket lah. Macam seat pula kita pakai seat sepaku, seat paket. Kira orang pakai paket mati lah, full paket. Sebab kita punya jenis ni banyak pergerakan kan. Kalau kita nak hardkan pergerakan, kita kena guna paket yang mati. Maknanya dia tak boleh gerak. Tak boleh gerak. Dengan pakai lah ada untuk 4 poin. Alright, macam saya tengok, okey, daripada belakang saya tengok tempat bonet belakang ada tempat minyak. Tempat minyak dia Okey, itu tempat minyak tu memang kita dah modify. Kita letak kat bagian atas. Sebab normal kita nak bagi dia tak kocak. Kita kalau kita pakai yang asam ni, bila dia berkocak, jadi kereta tu ada akan putus-putus lah. Dia punya lebih atas. So, macam awak tadi, bila tengah drift tadi, rasa perasaan tu kena macam macam terperanjat ke atau sangat. Dah lama tak naik bis tu kan. Tapi dia enjoy betul? Enjoy lah. Macam awak macam awak ada tak rasa macam nak belajar untuk buat ni? Sendiri awak? Memang rasa macam nak belajar. Macam Zara suka lah main permainan sport macam ni lah.
Boleh, nanti boleh belajar dengan Cik Negeri. Gila, Cik Negeri. Gila, power. Lepas tu, daripada segi enjin. Enjin tu macam mana? Ada bikin apa-apa tu? Enjin dia sebenarnya tak banyak yang terbuat. Cuma enjin dia horsepower dia kalau dalam 250-300 lah macam tu. Ada bikin sikit lah tu. Okay. 300 tapi itulah. Walaupun tinggal 300 horsepower, tapi disebabkan kereta tu ringan, sebab tu kereta tu jadi power. Lepas tu drift pun senang kan? Dia pun dah banyak juga masuk guna pertandingan kereta tu. Yalah, memang kereta tu kereta dalam pertandingan tu. Itulah, kan dah banyak. Yalah, sekarang ni pun kita PKP, mana ada game kan? Okay, tak apa. Nanti kita saksikan. Alright, kita akan letakkan video tu lepas ni. Korang tengok. Jom kita tengok kereta tu drift macam mana. Power ke tak power? Kita dah sampai ke penghujungnya. Jangan lupa subscribe, like dan share hanya di Reto TV. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye. Ya, kita telah sampai ke penghujung rancangan. Pada sesiapa yang mempunyai produk tempatan seperti baju, topi, snow cap, inginkan saya memakainya, bolehlah DM ke IG saya.